Orang tasah ampuh bah Kampung Batu Kitang lama ke diau ba Palan Ngenduh PPS Surau Nur Hidayah Batu Kitang Jaya beterima kasih ngagai Perintah Sarawak udah nyaup sida maya penusah nuntung. Siku ari sida Nasir Lolot maya dirandau bela madah ke perengkaguna ba PPS dia cukup sereta likun dikena sida. Alhamdulillah semuanya ada jamban, fasiliti memang cukup untuk menampung mangsa-mangsa banjir dan dihantar oleh pihak BPT, MPP tadi berkenaan dengan dua bantuan jamban di luar. Setakat itu semuanya okey lah semua. Apa lagi antara bantuan yang disediakan dari sida kerajaan tu lah? Daripada agensi, terima kasih saya ucapkan kepada JKM, bantuan makanan segera dan agihan bantuan awal dan juga badan-badan NGO yang lain lah. Tidak secara langsung ataupun langsung terlibat. Siku agi ari sida Naimah Saleh madah ke servis ke diberi agensi perintah ba PPS enda cukup sereta berurun. Makanan, sudah air mineral, ubat-ubatan semua. Tak tilam ada tak lah? Yalah semua so, nak, dia rumah tilam nak bantal, nak selimut tu semua ada. Ba Hapisa Boji, pengau mayu ratasa ampuh ba mindah ngagai palanya endang mujur serta likun kelimpah barang pemakai ngau air irup bela cukup diberi. Lancar, memang lancar. Minum pagi ikut jam, makan cukup jam. Yalah, yang memang selesa. PPS Surau Nur Hidayah Batu Kitang Jaya dibuka kena 9 Januari 2026 pukul 5.55 minit lemai dikena orang tasa ampuh bah ba Kampung Batu Kitang Lama. Semua penyampau sidang mindah ngagi palanya bisi 58 ikut hari 20 ruang bilik.